Hi guys, welcome back to Azmio channel. So hari ini untuk malam Kamis seperti biasa saya akan bawakan satu kisah seram untuk Anda. So sebelum saya mulakan video kali ini, saya tahu yang kebanyakannya semua tengok sejak limpas-limpas lalu saja. Tolong hit the subscribe button and the like button. Oke kaya? Oke. So without any further ado, let's get into the story. Ya guys, untuk kisah kali ini saya minta untuk para penonton sendiri untuk letakkan tajuk. It's up to you. Oke? Sebelum kita mula tuh, yang mau ambil keropok ke apa-apa cemilan yang kamu mau, ambil. And datang merapat, kita cerita sedikit kisah seram pada malam ini. Aku pernah bekerja sebagai seorang pegawai perubatan di Jabatan Kecemasan. Hari ini aku nak kongsikan satu pengalaman aku ketika kami respon kepada satu panggilan kecemasan ini. Ya, sesuatu yang pada aku tak masuk akal dan sampai sekarang jadi misteri untuk semua orang yang terlibat. Malam tu, Pusat Panggilan Kecemasan Perubatan MECC terima satu panggilan kecemasan daripada seorang anak-anak yang memberitahu bahawa neneknya pengsan dan tak sedarkan diri. Panggilan sebegini selalu buat MECC serba salah sebab dan banyak kali terkena panggilan palsu dari kanak-kanak. Who wants to believe child? No one. Tapi kita tahu yang kanak-kanak tidak pernah membohong kalau sudah dalam trauma. Okay guys? Kalau tak respon, bimbang pula jika ia panggilan kecemasan yang betul. Jadi semua pun serba salah. Walaupun kami ada menaruh syak ia adalah panggilan palsu, MECC hantar juga sebuah ambulans untuk panggilan berkenaan. Selama ambulans itu ada, seorang pemandu dan saya, bila sampai di alamat yang diberikan oleh pemanggil tadi, tak ada orang pun yang sambut kami. Salam kami pun tak dijawab. Aku pun menghampiri rumah dan mengetuk pintu perlahan-lahan. Tok, tok, tok. Apabila aku ketuk pintu rumah, ada suara budak kecil pelawa masuk. Apabila aku buka saja pintu, terus nampak tubuh seorang wanita warga emas terbaring di ruang tamu tanpa berlengah lagi. Aku pun terus buat kerjalah. Selepas diperiksa, aku dapati nenek ini sedang mengalami hypoglycemia. Apa itu hypoglycemia? Jap guys, saya cuba cari apa itu hypoglycemia sebelum ada kekeliruan lebih. Ya, oke, saya sudah research apa itu hypoglycemia. Dia condition yang dimana dia punya glucose, blood sugar terlalu rendah dari standard yang sepatutnya. Okay? And maknanya paras gula dan darah sangat-sangat rendah lah. Itu boleh menyebabkan seseorang ni pengsan. Ketika kami nak dapatkan maklumat lanjut, kami carilah orang yang ada di dalam rumah ni. Tak jumpa sesiapa kecuali seorang kanak-kanak yang kelihatan seperti menghidap cerebral palsy. What is this? Mari kita cari dulu. A group of disorders that affect a person's ability to move and maintain balance and posture. Oh, simptom di mana seseorang itu dia punya ability
Ya, dia punya pergerakan terganggu, ya, posture dia, balance dia terganggu. Oke, saya tidak berapa pasti sangat, tapi kamu boleh google apa itu cerebral palsy, CP. It's hard to say the word. Okay. Dan kanak-kanak ini sedang terlantar di bilik utama seorang diri. Otot tangan dan kaki kanak-kanak berkenaan sepstik, kejung dan merengkot. Matanya hanya merenung ke awang-awangan. Dia tak menoleh pun bila disapa, tak juga bersuara bila ditanya, hanya berbaring kaku di atas katil itu. Timbul rasa keliru dalam mindaku. Semasa kami masuk tadi, tak ada nampak sesiapa yang keluar. Kami buat kerja betul-betul lah depan pintu rumah. Kalau orang keluar mestilah akan perasan kan. Jadi siapa yang telepon ambulans dan jemput kami masuk tadi? Berdasarkan keadaan fisikal yang dan mental tuh, mungkin udak tuh yang buat panggilan kecemasan MECC. Dan tak mungkin dia yang jemput kami masuk ke dalam rumah langsung, tak masuk akal. Ketika itu aku pun tak ada masa nak fikir panjang lah. Jadi memandangkan kami perlu mengejar masa untuk menstabilkan keadaan warga mas tadi, jadi kami segera SOOP, scoop and run case ini. Maksudnya kami ambil lapas sakit dan bergegas ke hospital. Kanak-kanak tadi kami minta jiran rumah sebelah untuk jaga. Bila kami beritahu jiran tentang apa yang berlaku, mereka pun terkejut dengar berita tentang keadaan warga emas tadi. Dipendekkan cerita, warga emas itu akhirnya kembali sehat setelah dirawat di hospital. Ketika dia kan masih di ward, saya ambil kesempatan bertanya tentang kejadian malam itu. Jadi Maci ini pun cakap lah, entahlah dokter, cik pun tak tahu. Warga emas ni pun tak tahu. Apalagi aku tak tahulah. Warga emas tu pun tak dapat jelaskan, katanya dia hanya tinggal berdua sahaja dengan cucunya yang terlantar, tak boleh bergerak atau bercakap. Itu sahaja. Tiada budak lain bersamanya di dalam rumah tersebut. Mungkinlah roh cucu cek tu keluar dari badan dia dan cuba selamatkan cek, kata warga emas itu, sampai tersenyum sambil air matanya mengalir ke pipi. Tak terfikir pula aku sampai ke tahap tu. Kalau benar itu cucunya, maka memang satu keajaiban roh si cucu Meraga Sukma demi membantu neneknya yang dalam keadaan genting. Apapun, aku hanya bersyukur karena warga emas itu selamat. Siapa gerangan budak yang menyelamatkan warga emas tersebut masih lagi menjadi satu misteri buat kami dan tidak pernah terungkai. And yeah guys, it's short but it details. So ya guys, jangan ngamuk ya bos. So esok hari Jumat saya akan bawa lagi satu kisah, okay? And yeah, that's it for today. Sebelum saya akhiri video kali ini, jangan lupa untuk subscribe dan like. Sekali lagi, okay kah? And yeah guys, see ya and be careful.